Isaac when he arrived to take the salute from representatives of every walk of life in Singapore from the state's military and civil forces the Singapore Infantry Regiment and the police force and from voluntary bodies and man in the street organizations including youth groups such as scouts and guides stressing the theme of unity The head of state spoke Yusof Ishak merupakan figura politik dan tokoh wartawan ketika era 50 dan 60-an. Yusof Ishak dilahirkan di Padang Gajah Terung, Perak pada 12 Ogos 1910. Beliau berasal dari etnik Minangkabau dan merupakan keturunan dari Datuk Jenaton, seorang pemimpin tempatan yang berhijrah ke Kedah pada abad ke-18. Bapanya Isha Ahmad merupakan kaki tangan kerajaan dan menjawat sebagai pemangku pengarah perikanan negeri-negeri selat dan negeri-negeri Melayu bersekutu. Isha merupakan orang Melayu pertama yang menjawat jawatan sedemikian. Yusof memulakan alam persekolahannya dengan bersekolah di Sekolah Melayu Kuala Krau dan Sekolah Melayu Taiping. Yusof memulakan alam persekolahannya dengan bersekolah di Sekolah Melayu Kuala Krau dan Sekolah Melayu Taiping. Yusof kemudian menyambung pelajaran menengahnya di Sekolah King Edward II, Taiping pada tahun 1921. Setelah berpindah ke Singapura pada 1923, Yusof bersekolah di Victoria Bridge School dan Raffles College. Keputusan yang cemerlang membolehkan beliau mendapat beasiswa diraja dari kerajaan British. Selain cemerlang di dalam bidang pembelajaran, Yusof juga turut aktif di dalam bidang kokurikulum beliau pernah memenangi Piala Aubunpar dan juara tinju bagi peringkat kebangsaan. Di samping itu, beliau turut menjadi editor di majalah keluaran sekolahnya, Reflisian. Setelah habis persekolahan, beliau ingin menyambung pelajarannya ke England namun ditentang bapanya atas faktor kewangan. Kemudian, Yusof menyertai Akademi Polis Diraja di Kuala Lumpur. Tidak lama kemudian beliau meninggalkan akademi itu dan pulang ke Singapura untuk menjadi editor di sebuah majalah sukan Sportsman. Yusof kemudian menerima pelawaan Said Hussein Al-Sagof untuk menyertai warta Melaya yang baru sahaja ditubuhkan. Pada tahun 1938, Yusof bersama kepimpinan yang lain menubuhkan utusan Melayu dan beribu pejabat di Queen Street berhampiran Masjid Sultan. Yusuf bukan sahaja membiayai penubuhan akhbar itu malah membentuk sebuah kumpulan dari kalangan wartawan di dalam akhbar tersebut. Ketika penjajahan Jepun ke atas tanah Melayu, utusan Melayu terpaksa ditutup dan beliau kemudian lari ke Taiping lalu membuka sebuah kedai ubat. Setelah perang tamat, beliau menyambung semula operasi penerbitan akhbar utusan Melayu seperti biasa. Pada tahun 1948, Yusuf telah dipilih sebagai salah seorang delegasi First Press Delegation untuk melawat Britain. Pada tahun 1957, apabila utusan memindahkan operasinya ke Kuala Lumpur, Yusuf juga telah berpindah ke sana. Untuk memulakan operasi yang baru, Yusuf telah melawat kilang mesin pencetak di Jepun untuk digunakan sebagai pencetak akhbar di pejabat baru. Pada tahun 1958, Yusof mula kehilangan hak pemilikannya di dalam utusan kepada AMNO. Beliau agak tertekan dengan tindakan tersebut dan menjual kesemua hak pemilikannya menjelang tahun 1959 dan meletakkan jawatannya. Yusof pulang semula ke Singapura dan dilantik menjadi pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Singapura atas pelawaan Lee Kuan Yew. Setelah kemenangan People Action Party di dalam pilihan raya umum pertama pada tahun 1959, Yusof telah dilantik sebagai Yang di-Pertuan Negara Singapura pada 3 Disember 1959, menjadikan beliau orang tempatan pertama memegang jawatan tersebut. Sebagai Ketua Negara Singapura, beliau bersama isteri Toh Puan Nur Aishah telah melakukan lawatan rasmi yang pertama ke Kemboja pada April 1963. Pada bulan yang sama, mereka berdua telah ke kota suci Mekah untuk melaksanakan ibadah haji dan disambut sebagai tetamu negara Kerajaan Arab Saudi. Sebuah lawatan rasmi juga telah dilakukan ke Sri Lanka pada Mei 1963. Setelah pemisahan Singapura dari Malaysia pada tahun 1965, Yusof dilantik sebagai Presiden Singapura yang pertama. Beliau sekali lagi memegang jawatan ini untuk penggal ketiga selama 4 tahun bermula 4 Disember 1967 dan sepatutnya berakhir pada 3 Disember 1971. Menjelang tahun 1968, kesihatan Yusof mulai lemah dan sering dimasukkan ke dalam hospital. Pada 23 November 1970, Yusof menghembuskan nafasnya yang terakhir akibat pelbagai kompilasi penyakit ketika berusia 60 tahun dan disemadikan di perkuburan pahlawan Kranji. Ketika beliau meninggal dunia, beliau belum lagi menamatkan tempoh penggalnya sebagai presiden. Beliau telah digantikan oleh Dr. Benjamin Sherris dan mengambil alih jawatan sebagai presiden kedua pada 3 Januari 1971. Bagi menghargai jasa beliau, Yusuf telah dianugerahkan darjat kerabat yang amat dihormati kelas pertama oleh Sultan Omar Ali Saifuddin III dari Brunei pada bulan November 1960 yang membawa gelaran Datuk Laila Utama dan Seri Maharaja Mangku Negara yang membawa gelaran Tun oleh Yang di-Pertuan Agong Malaysia pada November 1963. Pada tahun 2017, sebuah masjid diabadikan sempena nama beliau dan hingga kini seluruh warga Singapura juga setiap hari menatap wajah beliau yang terpampang di muka hadapan duit dolar Singapura sejak 1999. Semoga roh beliau dicucuri rahmat. Al-Fatihah.